Hallo Sidor. Hi, Nektai. Bang. Nektai, Kok iso lawu? Ma bam go. Umre sari. Mudza zare. Pale dire. Kapada sa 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 kapada pada pada. Ada dah baik. Cabil em baik. Bluarem. Yes, ya kami ustaz baik am. Yes, kita dengar kita ya sabiam. Cabil gaya. Wah. Tak ada ya. Nak tolong jut tu.